KPM. Bahasa Cinta, Luhurnya Semarak Jiwa, Zulkifli Muhammad Tok, Pelita Bahasa Bilangan Empat, 2019. Bahasaku, Bebunga Indah di Taman Bangsa semulia-mulia bahasa. Cintanya luhur dalam kalam paling santun mengukirkan makna. Bahasaku sekukuh karang di laut bicara menyelami alam Nusantara. Dari timur ke barat, sarat tersimpan seribu frasa. Melebarkan ukuah menyatukan masyarakat. Bahasa ku, mepati yang melayang di langit ilmu dari jejak kata gunung wacana. Lambang kekuatan bangsa wibawa, kazana seribu liku. Sayapnya tertulis kedamaian, paruhnya berazimat pesanan. Matanya memancarkan tumpuan. Bahasaku cinta yang agung kehalusannya indah bersemi, bermadah sutera, bebenang syair penghias pertiwi dalam gurindam paling misteri. Sejahtera semua. Apa khabar? Anda sedang menonton slot menengah atas di Didik TV KPM bersama saya Syamira Nazir. Di mana pada hari ini kita akan belajar satu mata pelajaran yang cukup dekat dengan jiwa kita iaitu Bahasa Melayu untuk murid-murid tekatan empat dengan tajuknya Bahasa Melayu di Persada Dunia. Dan untuk hari ini kita ada seorang guru yang cukup hebat dan luas pengalaman mengajarnya iaitu Cikgu Zainab Abdullah. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Mira. Cikgu apa khabar Cikgu? Alhamdulillah. Alhamdulillah, sihat. Sihat, Cikgu. Ya? Alhamdulillah. Yeah. Selamat datang, Cikgu, di slot menengah yeah. atas. Hmm. Baiklah, Cikgu. Untuk hari ini, Cikgu pun bawakan juga hulu balang. Ha, orang ah, kata yeah, uh, hulu balang yang hebat-hebat. Yeah. Uh, ada empat orang semuanya, Cikgu. Yeah, ya, betul. Ha, kalau ha. kita boleh berkenalan dengan mereka. Assalamualaikum. Salam sejahtera semua. Apa khabar? Wah, semua ceria lengkap beruniform sekolah. Baiklah, Cikgu. Boleh Cikgu perkenalkan mereka? Baiklah ya dari atas sebelah kiri tersenyum manis berwajah ayu ha Syarifah Nadira ya. Okey sebe uh -huh. di sebelah Syarifah Nadira ya ha ceria je wajahnya H okay, di bawah tu ha tak lain tak bukan hero Melayu kita ha, Ariel Akmal ya uh -huh. dan di sebelahnya ha tersenyum manis ya a ha, jadi mereka ni sebenarnya murid-murid dari SMK Bandar Utama Damansara 3 ya Mira. Ya, baiklah. Salam perkenalan diucapkan kepada semua murid-murid. Nampaknya mereka pun teruja dan tak sabar nak belajar hari ini dengan ya, Cikgu betul. Zainab. Baiklah Cikgu, apa uh, objektif pembelajaran ataupun standard pembelajaran untuk hari ini? Silakan Cikgu. Baiklah ya Mira. Okey hari ini cikgu nak ajar ya murid-murid tajuk ya buku teks bahasa Melayu tingkatan 4 tema kedua insan tergidik negara sejahtera ya. Jadi tadi Mira ada sebut ya bahasa Melayu di persada antarabangsa. Jadi sebenarnya bahasa Melayu ni salah satu tajuk yang terdapat dalam tema dua ya. Mm. Baiklah, apa standard kandungan dan standard pembelajaran cikgu hari ini ya? Baiklah, cikgu Aa, akan fokus ya kemahiran membaca ya baiklah standard kandungan 2.2 membaca untuk memahami makna perkataan, rangkai kata, istilah serta ungkapan dan ayat dalam pelbagai bahan. Mm -hmm. Okey itu baiklah itu standard kandungan ya manakala standard pembelajaran kita pada hari ini ialah 2.2.1 ya Okey, standard uh, pembelajaran ini juga membaca ya, fokus kepada membaca iaitu mengenal pasti dan menjelaskan maksud tersurat uh -huh. dan tersirat dengan betul dalam daripada pelbagai bahan prima. Jadi hari ini, ya Mira, kita nak belajar ya maklumat yang tersurat dan yang tersirat. Uh -huh. Apa itu yang tersurat dan tersirat? Jadi kita tengok apa makna tersurat dan tersirat kerana fokus pembelajaran kita hari ini membaca untuk mengenal pasti maklumat yang tersurat dan tersirat. Baiklah ya, apa maksud tersurat? Tersurat itu ialah tertulis atau tercatat, nampak dengan jelas. Contohnya hari ini Kak Mira pakai baju warna merun... ataupun warna merah hati ya. Uh -huh. ha, itu yang tersurat. Manakala yang tersirat pula tersembunyi sesuatu maksud atau pengertian dalam ungkapan dalam lukisan dan lain-lain mm -hmm. biasanya yang tersirat ni kita tak nampak ya Mira mm -hmm. kita hanya aa, kena menganalisis ya mengenapa dan cuba nak apakah sebenarnya contohnya di sebalik Mira yang berbaju merah apakah yang tersirat dalam hati siapa yang tahu kan yeah. aa, jadi itulah ya yang kita nak pelajari pada hari ni ya Mira. Baik cikgu. ada dua yang cikgu nak fokuskan iaitu yang tersurat dan juga tersirat. Ya. apa kaitan pula tersurat dan tersirat ini dengan kita punya aktiviti mendeklamasikan sajak tadi cikgu? Ha tadi kalau kita tengok kandungan deklamasi sajak tadi kan bertajuk hmm. bahasaku. Dan dalam uh, isi kandungan tadi bahasa tu kan dah ah uh, menghampun kata sudah sampai ke luar negara Nusantara dari timur ke barat. Mm -hmm. Jadi menunjukkan bahawa bahasa Melayu ni bukan lagi dituturkan oleh masyarakat di negara Malaysia. Mm -hmm. Malah bahasa Melayu telah menjadi satu mata pelajaran yang diajar di universiti-universiti luar negara. Wow. Jadi sama wow. dengan tajuk kita tadi bahasa Melayu di persada dunia. Ya, ya. betul ha. tu saya Wah, sangat menarik tajuk yang akan kita belajar pada hari ini, bahasa Melayu diangkat di persada dunia. Nak tahu dengan lebih jelas lagi dan apa pula aktiviti selepas ini yang Cikgu Zainab ingin kongsikan? Kita berhenti berehat seketika. Kita kembali selepas ini jangan ke mana-mana. kembali kita dalam slot menengah atas di Didik TV KPM di mana pada hari ini kita akan belajar bahasa Melayu untuk murid-murid tingkatan -murid 4 dengan tajuknya Bahasa Melayu di Persada Dunia. Dan untuk segmen kali ini, apa pula perkongsian daripada Cikgu Zainab? Ayuh kita tanya Cikgu. Baiklah Cikgu, apa pula untuk segmen kali ini? Silakan Cikgu. Baiklah ya Mira, hari ini kita akan belajar seperti yang Mira sebut tadi, ya, bahasa Melayu di Persada Dunia. ya. Baiklah, sebenarnya Ha, sebelum kita nak belajar, kita minta murid-murid untuk buka buku teks Bahasa Melayu ya halaman 18 dan 19. Di bawah tajuk Bahasa Melayu di Persada Dunia ni ya, ada dua tajuk kecil iaitu soal jawab dengan Profesor Dr. Kyoko Funada halaman 18. Manakala tajuk kecil yang kedua Bahasa Melayu Mekar di Bumi Uzbek ya. Jadi ya kita akan pergi tajuk yang pertama dulu mm -hmm. ya iaitu soal jawab dengan Profesor Dr. Koyoko Funada ya, seorang pensyarah di universiti di negara Jepun ya. Baiklah kita teruskan. Baiklah, di sini ada petikan. Ya. Petikan ini sebenarnya Mira diambil daripada buku teks tadi. Iaitu halaman 18. Ya. Buku teks Bahasa Melayu tingkatan 4. Jadi, kalau tengok di sini, soal jawab. Maknanya ada yang menyoal, ada yang menjawab. Jadi, yang menjawabnya ialah doktor. ya doktor, uh -huh. Profesor Dr. Koyoko Funada. Jadi, kita minta dua orang murid kita untuk baca petikan ini. Baiklah, siapa nak baca? Saya pernah cuba baca. Wow, semua angkat tangan ni cikgu. Ya, yeah, ah. dengan Nadira. Okey, silakan. ah, silakan Jeza dengan Nadira. Di manakah program bahasa Melayu ditawarkan di negara Jepun? Program bahasa Melayu ditawarkan di Setsunan University di Osaka dan Tokyo University of Foreign Studies di Tokyo. Uh -huh. Sejak bilakah program bahasa Melayu dijalankan? Program Bahasa Melayu telah bermula sejak tahun 1908 iaitu di Sekolah Bahasa Asing Tokyo Gaikoku Gogako. Apakah yang dipelajari oleh mereka berkaitan dengan Bahasa Melayu? Pelajar di sini mempelajari pelbagai aspek bahasa antaranya termasuklah tata bahasa, membaca, mendengar dan berbicara. Mereka juga belajar tentang budaya kesenian, sosial, politik, ekonomi, antropologi dan geografi Malaysia. Apakah aktiviti bahasa Melayu yang dijalankan? Banyak aktiviti bahasa yang dijalankan seperti pertunjukan sandiwara dan pertandingan pidato bahasa Melayu. Terima kasih ya Nadira dengan jazzel ya. Baiklah ya Mira, mereka telah membaca petikan. Mm -hmm. Ah ha, sebelum cikgu tanya kawan-kawan kita ya. Cikgu nak tanya Mira dulu. Mm, Apa yang Mira nampak di sini isi tersurat daripada petikan ini ya? Hmm, yang tersuratnya, uh, bahasa Melayu ditawarkan di Set Sunan University di Osaka dan Tokyo University. Cikgu. Ya, betul ya. Jadi di dua universiti ini, murid-murid uh -huh. boleh belajar bahasa asing ya. Bagi orang Jepun, bahasa Melayu ialah bahasa asing ya. Uh -huh. Jadi mereka belajar bahasa Melayu. Baiklah kita tanya kawan-kawan kita ya. Okay mereka sebenarnya ada Ah lampu isyarat ya jadi kalau mereka faham mereka akan tunjukkan warna hijau kalau kurang pasti warna kuning dan ah kalau tak faham warna merah, merah. ya hmm. jadi ya okey kawan-kawan ya cikgu nak kalian tunjukkan ya, isyarat masing-masing ya sejauh mana kefahaman kalian dengan teks yang dibaca oleh Nadira dan Jaizah tadi Cikgu nak satu je ya, Cik Je. Ha, yang mana satu? Ha, baiklah ya, kalau Mira tengok ada ada tiga-tiga lampu ditunjukkan oleh mereka ya. Betul. Jadi, ha, kalau Nadira dia dah faham. Jadi, bagus ya Nadira hmm. ya. Jadi kalau kita tengok Ashpari, dia angkat warna kuning menunjukkan dia kurang pasti dengan apa yang tertulis di sini. Manakala mm -hmm. area dengan Jack pula aa, memberi isyarat berwarna merah bermakna ada yang mereka tidak faham daripada petikan ini. Baiklah ya, aa, kita tanya Ash dulu ya. Yeah. Sebab dia kurang pasti ya. Ash, apa yang Ash kurang pasti? Ya? Silakan Ash. Cikgu, saya kurang pasti maksud perkataan pidato. Adakah perkataan ini sama dengan maksud syarahan? Okay. Uh -huh. Baiklah ya Es, betul ya Es. Ha, yakin pidato memang syarahan. iaitu satu ucapan yang biasanya dijalankan di hadapan orang ramai. Baiklah kita tanya Ariel dengan Jezza, apa yang Ariel dan Jezza tak faham ya? Ke okay, Ariel dulu Ariel? Uh, cikgu, saya tak faham apakah maksud perkataan antropologi? Antropologi di sini ya Ariel. Ah ha, hmm. okey, baiklah dia pula apa yang jeza tak faham ya? Uh, saya tak faham maksud perkataan sandiwara. Sandiwara, agak-agak Mira. Ya, yang jeza dengan uh, a tak faham ni Mira faham tak? Hmm. hmm kalau macam itu mereka berwarna merah, saya berwarna kuning cikgu. Saya Cik... kurang pasti. Ya cuba Mira bagi jawapan kalau hmm. kurang pasti. Sandiwara ke? Kalau ha. sandiwara mungkin macam tipu helah cikgu. Ya, mungkin betul Ia lakonan sebenarnya. Ya. Ya. Baiklah ya kita tengok apakah hmm. maksudnya ya. Ha, antropologi ni sebenarnya kajian tentang manusia asal usul dan taburan ciri-ciri fizikal, hubungan sosial dan budaya serta kepercayaan. Manakala sandiwara bermaksud pertunjukan atau persembahan cerita yang dilakonkan di pentas televisyen atau radio tipu-tipu lah ya lakonan tu tipu-tipu yeah. ya jadi pidato tadi eh, apa H dah tanya ya maksud dia samalah ya H iaitu syarahan atau ucapan yang disampaikan di hadapan orang ramai Baiklah ya kita balik-balik kepada petikan tadi ya Mira sebab kita nak cari isi tersurat. Kita tanya kawan-kawan kita ni ya, uh -huh. apa yang a uh, di manakah ya uh, pembelajaran bahasa Melayu ni diajar di negara Jepun? Uh, siapa nak cuba? Ya Eris silakan. Eh uh... Institusi institusi yang menawarkan program bahasa Melayu di Jepun ialah certa University di Osaka dan Tokyo University of Foreign Studies di Tokyo. Bagus ya Ariel nampak kan ada dua universiti di Osaka dan Tokyo. Kita bagi satu bintang ya. Satu ha Kamira akan letak bintang. Ha Ariel orang pertama dapat bintang e. hari ini ya. Baguslah. Ha soalan yang kedua ya. Ha, soalan yang kedua, kalau kita lihat ya mereka belajar tentang bahasa Melayu, ya. apa yang dipelajari oleh mereka? Ha, siapa? Ha, Ash dah angkat tangan tu, laju JH. Ash. Okey, silakan Ash. Cikgu, saya, uh, pelajar di sana mempelajari budaya kesenian dan sosial. Ya ke Ash? Bukan kepanjang lagi jawapan. Ada rakan lain nak bantu? Ya, Eri. Semangat Eri nak bantu ya. Uh, selain aspek bahasa, selain aspek bahasa, uh, pelajar juga mempelajari budaya, kesenian, sosial, politik, ekonomi, antropologi dan geografi Malaysia. Ha, Tania, ya, Ariel, maknanya di sini kalau Ash, awak tengok kita nampak tak, Ash isi yang tersurat. Jadi kita nyatakan kesemua isi tersebut. Hmm. Jadi kita bagi satu bintang lagi untuk area ya Mira. Wah, tanya Wah ya Erida dapat dua bintang ya. Yeah, dua bintang. Ha. Jadi seterusnya hmm. apa aktiviti yang dilaksanakan ya kalau kita lihat mereka menjalankan pelbagai aktiviti. Kita cuba tanya kawan kita ya siapa nak bagi jawapan ya. Ha Jezza dah angkat tangan tu ya. Okey Jezza, apa aktiviti yang ditawarkan yang dia diajar di sini? Do aktiviti bahasa maya dijalankan di Jepun ialah... Pertunjukan sandiwara dan pertandingan pidato bahasa Melayu. Bagus ya. Bagi satu bintang untuk Jezza. Satu ha, bintang. murid lelaki dah mendalui ya. Yeah. Ha, murid perempuan, yeah. ha, kalian kena berusaha untuk lawan murid lelaki. Baiklah ya Amirah. Ya, ini semua isi tersurat. Mm -hmm. Apa yang diberitahu, apa yang dijawab oleh rakan-rakan kita tadi isi tersurat. Baiklah ya. dari sini sebenarnya kita boleh keluarkan isi tersirat. Jadi murid-murid perlu jana idea mereka untuk mengenal pasti isi tersirat. Baiklah ya cikgu teruskan. Mm -hmm. Okey, apa soalan yang cikgu nak tanya ni ya? Yeah. Okey, cikgu nak tanya nyatakan sebab Pelajar perlu mempelajari bahasa, budaya dan kesenian masyarakat di Malaysia. Uh -huh. <coughs> Baik. Siapa nak bagi? Ha, ah, Nadira. Sebab-sebab uh, pelajar mempelajari bahasa, budaya dan kesenian masyarakat Malaysia ialah mereka akan lebih mengenali keunikan Malaysia yang terdiri daripada masyarakat majmuk yang memiliki kepelbagaian budaya. Uhum. Wow, bagus ya Nadira. Panjang. Cikgu nak bagi dua bintang lah untuk Nadira. Wah, wow, dua ha, bintang untuk Nadira. Bagus. Ada tak lagi pandangan yang lain? Ah, ha, Ariel. Teruskan Ariel. Malaysia negara yang unik kerana kita ada masyarakat Melayu yang bertutur dalam bahasa Melayu. Beragama Islam dan menyambut perayaan Hari Raya Aidilfitri dan Raya Aidiladha. Ha, bagus ya. Eri bagi tahu kita memang unik ya Mira kita ada orang Melayu yang menyambut hari raya Aidilfitri, Fitri hari raya Ahidi. oh. ID ada ha. baiklah kita tengok jawapan kau ada pendapat yang lain ya ha, siapa lagi nak bagi pandangan ya Jeje silakan di Malaysia juga ada kaum Cina yang bertutur dalam bahasa Mandarin dan menyambut tahun baru Cina. Right. Ya, bagus. Eh? Jack Zer, Jack Zer mewakili masyarakat Cina eh, Mira. Ah ha, kita ada Ash yang mewakili masyarakat India. Ya, betul. Ha. Tapi kan, cikgu, sebelum tu, berapa ganjaran untuk Ariel dan juga untuk Jack Zer? Oh, cikgu lupa. Ha. Bagi satu bintang satu ya, satu bintang, bintang untuk Ariel, satu bintang untuk Jack Zer. Okey. Ya, okey. Sekarang Tanya. kita tengok apa Ash dah tak sabar nak bagi pandangannya ya. Eh? Ariel dan Jackson, kalian jangan lupa ya, Malaysia juga ada masyarakat India yang berbahasa Tamil dan menyambut perayaan di Pawali. Ya bagus. Jadi sebenarnya mm -hmm. Mira mereka memang mewakili ya masyarakat di Malaysia. Yeah. Tetapi kita ada kaum kaum lagi lain lagi ya. Betul. Contohnya di Sabah dan Sarawak kita ada kaum Bumi Putra, mm -hmm. kita ada masyarakat Sii, ya. mm -hmm. kita ada Serani. Jadi sebenarnya di Malaysia ni mempunyai pelbagai kaum yang mm -hmm. mempunyai pelbagai. Yeah orang kata budaya Betul ya kepelbagaian budaya. Yeah. Baiklah ya cikgu cik. berapa bintang tu Ash? cikgu? Eh ah. cikgu lupa tak naklah bagi Ash? S. Ha jangan ah. Nanti S jeling tu ya bagi Ash satu bintang satu ya. Satu bintang ha, tu Ash. Tanya Ash. Okey e. kita teruskan ya. Ha, lawan ya lawan tetap lawan ya. Ha, siapa menang sekarang? Jadi kita tengok inilah ya tadi antara jawapan untuk isi tersirat ya. Ha kita teruskan dengan masih lagi soal jawab dengan Profesor Dr. Koyoko Funada uh -huh. Soalan seterusnya Mengapakah aktiviti seperti sandiwara, pidato eh, di, dijalankan di sana? Baiklah siapa nak bagi pandangan? Ya, yeah, Eril uh -huh. Silakan uh, Saya nak berikan pandangan Cikgu Sebab aktiviti seperti uh, pertunjukan sandiwara dan pidato diadakan adalah untuk Menguji kemahiran berbahasa dan uh, melancarkan kemahiran berkomunikasi Bagus ya, Eri. Memanglah ya, Mira. Kalau kita laksanakan aktiviti, memang untuk kemahiran berbahasa. Ya. Tambahan orang Jepun ya, mereka nak berbahasa bahasa asing. Betul. Cuba kita tanya pandangan. Ada tak lagi yang nak tambah ya pandangan Eri tadi? Okey, nak ya. Silakan nak. Pada pandangan saya, aktiviti tersebut dijalankan untuk mencungkil bakat murid berbahasa bahasa asing serta meningkatkan keyakinan diri. Mhm. Mm ya, yeah, bagus. Betul semuanya. Jadi apabila kita mempelajari mm -hmm. bahasa, kita dapat meningkatkan kemahiran berbahasa, keyakinan diri, tambahan pula apabila kita berucap di hadapan orang ramai. ramai. berlakon. Ha, ha. berapa markah untuk mereka berdua cikgu? Bintang Lamira. Ya. Yeah ke okay, bintang satu untuk Nadi Nadira dan satu untuk Eri. Yeah. Wah Eri jauh dah tinggal kawan-kawannya senyum simpul Eri sekarang. Baiklah cikgu ada satu lagi soalan uh -huh. di maklumat yang tersirat daripada bahan ya. Ha, kalau kita tengok tadi ya Mira cikgu ha, mereka belajar ya orang Jepun belajar bahasa Melayu ya. Uh -huh. Jadi bahasa Melayu telah merentasi sempadan antarabangsa. Ha, jadi kita nak tanya ya, cikgu nak tanya apakah perasaan ya murid-murid ha, ya apabila melihat kesungguhan murid-murid atau pelajar di Jepun mempelajari bahasa Melayu. Cikgu nak tanya Mira dululah Ini ya. ya. Kita tanya Kak Mira dulu cikgu apa yang saya rasa? Ya. Uh, saya sejujurnya sebagai rakyat Malaysia saya rasa sangat bangga kerana bahasa ibunda saya dipelajari oleh masyarakat di luar. Wow, satu bintang. Ah, ah. satu bintang untuk saya. Betul okay, letak okay. dekat atas tu. Penjuru. Wow, saya punya satu kat sini ah, cikgu. Okay, baiklah Baik. kita tanya kawan-kawan kita siapa nak bagi pandangan ya, uh -uh. perasaan mereka ya apabila melihat bahasa Melayu diajarkan di luar negara. Baiklah, Jekze, silakan. Okay, silakan, Jekze. Apa perasaan Jekze? Ya? Cikgu, saya juga rasa sangat bangga kerana bukan orang Malaysia saja yang boleh betul dalam bahasa Melayu. Tetapi orang luar negara seperti orang Jepun juga boleh bernutur dengan baik. Bagus ya Jez, satu bintang. Satu bintang. Baiklah kita tanya ya, ha, hmm. orang lain pula ya, siapa yang nak bagi pandangan ya? Silakan. Ah ha, perasaan mereka. Jangan. Tengok Iris selalu tak sabar ya nak kejar bintang ya, akhirnya. Baiklah Iris silakan. Uh, saya rasa sangat teruja apabila orang luar hendak bertutur dalam bahasa Melayu dengan baik. Kita sebagai warga negara Malaysia wajar menuturkan bahasa Melayu dengan betul. Bagus, Tahniah, ya Iris. Ha, ah, bangga, teruja. Hmm. Ya, bagi satu bintang juga untuk Ariel. Satu Nanti bintang. Nanti Ariel masam tak bagi bintang ya. Baiklah Baik. kita ada dua lagi ya. Ha, Nadira dengan ha, Ash Farida angkat tangan. Ash cepat Ash. Cikgu, saya rasa kagum akan kesungguhan pelajar Jepun mempelajari bahasa Melayu. Jika bahasa Melayu diajar di semua universiti luar negara, sudah tentu masyarakat dunia akan kenal negara kita Malaysia. Mm -hmm. ah, ha, bagus ya, H. Pari ya. Ah, ha, kagum ya. Yeah. Dan yang terakhir, ha, kesian Nadia. Terlebih dahulu cikgu. Untuk tak Ash nak bagi ke Ash? Bagilah <laughs> kesian ke kan Ash. Dia. dia dah masam dah tengok cikgu. Satu bintang untuk Ash ya. Satu bintang dan, untuk Dan, Ash. Dan ha, Nadira pun tak sabar nak bagi. Ha, tahu perasaannya uh -huh. kepada kita ya. Ya, silakan nak. Cikgu, saya juga rasa kagum kerana nama negara harum di mata dunia dan sudah tentu imej negara kita akan meningkat bak kata pepatah negara kita dapat duduk sama rendah berdiri sama tinggi dengan negara-negara luar yang hebat Wow, bagus. Ya, agak-agak ya. Kak Mira nak bagi berapa ya untuk Nat? Ah, ha, kalau untuk Nat, saya nak bagi satu bintang. Ya, Tania. Nat. Tanya. Ya. Jadi Nat pun dapat ha, satu bintang. Jadi murid-murid uh -huh. boleh kira bintang masing-masing ya. ya. betul ha, Mereka boleh go. kejar ya. Kejar mengejar sekarang ya. Betul. Baiklah ya. Jadi inilah mungkin kita boleh bagi alasan ataupun perasaan mengapa kita rasa apa apabila bahasa Melayu tu diajarkan di luar negara ya hmm. mestilah kita bangga kan bahasa uh, pertuturan ya uh, sejak zaman dahulu lagi dan bahasa komunikasi masyarakat hmm. di Malaysia jangan kata kita orang Malaysia kalau kita tak tahu bertutur dalam bahasa Melayu jadi kalau Mira tengok inilah jawapan-jawapan yang uh, isi tersirat. Uh -huh. Maknanya murid dia kena analisis, kena fikir apa aku apa perasaan aku sebenarnya ya. Uh -huh. jadi di sinilah lahirlah jawapan-jawapan seperti ini. Ya, betul tu cikgu. Baiklah, cukup jelas penjelasan cikgu. Maka tak heranlah kan cikgu mengapa bahasa Melayu uh, pada waktu dahulu diangkat menjadi bahasa lingua franca. Uh, kerana orang kata keunikan bahasa Melayu itu sendiri. Baik cikgu, terima kasih. Kita berhenti berhat seketika. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana, hanya di slot menengah atas. kembali kita dalam slot mendengar atas di Didik TV KPM. Di mana hari ini kita belajar bahasa Melayu, bahasa Melayu unggul di persada dunia. Baiklah Cikgu, uh, di segmen kali ini kita nak terbang pula di bumi Uzbekistan. Silakan Cikgu, apa aktiviti yang kita nak lakukan ni bersama murid-murid di dalam talian dan juga di rumah. Silakan. Baiklah ya Mira, kita teruskan dengan aktiviti kita yang seterusnya. Dengan tajuk baru ya masih lagi bahasa Melayu di ah persada dunia, dunia ya uh -huh. jadi bahasa melayu mekar di bumi uzbekistan ya halaman 19 buku teks tingkatan 4 jadi ya apa-apapun kita minta ya seorang murid untuk baca ya okey siapa yang nak baca ya okay, ye as yes. silakan nama penuh saya ialah Erkin Bekula Primovich dan saya berbangsa Uzbek. Saya berasal dari Uzbekistan. Mengapakah saya berminat mempelajari bahasa Melayu? Sejujurnya, bahasa ini lebih mudah dipelajari berbanding dengan bahasa asing yang lain. Selain itu, saya tertarik untuk mendalami bahasa Melayu kerana bahasa Melayu masih belum terkenal di rantau Asia Tengah yang jika dibandingkan dengan bahasa Asia yang lain seperti bahasa Cina bahasa Korea dan bahasa Jepun. Saya berpendapat bahawa bahasa Melayu ialah bahasa yang menarik. Para pelajar, saya terkejut kerana ada perkataan yang sama dengan bahasa Uzbek. Antaranya dunia, sabun dan alam. Sambutan pelajar Uzbekistan terhadap bahasa Melayu di sini amat menggalahkan dan mereka komited untuk bertutur serta menulis dengan baiknya dalam bahasa Melayu. Harapan saya pelajar yang mempelajari bahasa Melayu di sini turut mendalami budaya, sastra dan sejarah Malaysia. Dipetik dan diubah suai daripada halaman 19 buku teks Bahasa Melayu tingkatan 4. Ah, ha, terima kasih ya S. Bacaan yang begitu lantang ya, bacaan hmm. mekanis ya, suaranya Ha, ...begitu lancar, intonasinya hampir tepat. Cikgu nak bagi satu bintang ya Kak Ash. Wah, ha, tanya Ash. Tania ya, bacaan pun sebenarnya kita boleh uji ya... Hmm. Ha, ...sebab mereka ada ha, teknik bacaannya. Baiklah ya, ha, di sini kita akan lihat apakah isi tersurat ya... ...daripada ha, subtopik ataupun tajuk yang kedua ya... ...bahasa Melayu Mekar di Bumi Uzbekistan ya. Jadi kalau kita tengok di sini ya aa ha, berkenaan dengan pembelajaran bahasa Melayu ya Erkin berkelave ha, Rimovik ni ialah guru bahasa Melayu di sana dan dia pun sebenarnya Mira sangat teruja dapat mempelajari ataupun mengajarkan murid-muridnya bahasa Melayu ya ha contohnya dia mereka sangat teruja apabila ada perkataan yang lebih kurang sama dengan bahasa mereka hmm. apa perkataan tu Mira Mira nampak tak hmm perkataannya di sini mungkin kalau saya nak kata dunia sabun dan alam. Ya, bagus ha. ya. Ha. Kasih, satu cikgu. bintang lagi untuk Wah, Mira. Satu bintang untuk ha. saya. Terima Kat kasih Mira pun ada bintang ya. Ha. cantik bintang. Baiklah ya. Ha. sebenarnya Mira tadi mereka dah mempelajari isi tersurat dan isi tersirat. Hari ini, cikgu nak buat kuis, lah ya. Ah ha. yang mana Uh, mereka kena kenal pasti isi tersurat okay. dan isi tersirat yang terdapat dalam bahan. Jadi cikgu rasa kita dah sediakan sampul ya Mira. Yeah. Jadi Mira tolong pegang uh, sampul yang berwarna oren tu, Mira. Murid-murid uh -huh. uh, ini ialah uh, sampul bagi isi tersurat. Ada okay. empat soalan. ya. Betul. Soalan satu, dua, tiga okay, dan, dan empat. empat. Okey Kak Mira angkat empat-empat soalan okay. sebab kita nak minta murid pilih. Ya, soalan mana yang mereka ha, nak ya baiklah. baiklah ha, boleh siapa nak pilih soalan terlebih dahulu angkat tangan angkat tangan ya Nadira uh, saya pilih soalan nombor dua soalan nombor dua Baiklah. Ha. Kalau macam tu Mira bacakan cikgu ya. Ya, silakan Mira. Okay. Soalan nombor dua. Okey. Mengapakah Erkin Bekulov Raimovic berminat mempelajari bahasa Melayu? Hmm. Uh, Erkin Bekulov Raimovic berminat mempelajari bahasa Melayu kerana hmm. bahasa Melayu lebih mudah dipelajari berbanding bahasa asing yang lain. Malah bahasa Melayu juga masih belum terkenal di Asia Tengah. Tahniah. Ya, jawapan yang... Ha. Ya, memang tepat bukan ya. hampir lagi satu bintang untuk Nadira. Tanya Nadira. Baiklah kita teruskan ya pilih sampul sekarang. Lain ha, Kak last. Mira cepat pegang sampul. ada setelusnya. tiga lagi pilihan ya. Silakan. Okay, nak pilih? Baiklah kalian ada tiga lagi pilihan sampul. Uh -huh. Ya boleh pilih sekarang satu empat Cik. dan tiga. Silakan Ash. Nak pilih nombor tiga. Nombor tiga. Nombor tiga ya. Nanti Kak Mira bacakan ya soalan. Oh. Untuk nombor tiga, nyatakan perkataan bahasa Melayu yang sama dengan bahasa Uzbek. Perkataan yang perkataan bahasa Melayu yang sama dengan perkataan Uzbek hmm. ialah sabun, alam dan dunia. Ha macam Kak Mira jawab <laughs> tadi ya. Ha yeah. bagus. Ha S dapat satu bintang ya. Satu bintang ha, untuk S tanya. Baiklah kita ada dua hero lagi boleh pilih ya. ya. Ada dua lagi sampo ya. Ha Ariel dulu yang angkat tangan ya. Okay, Ariel nak satu ke empat? Silakan Ariel. Eh uh, saya pilih nombor satu. Nombor satu. Wow, nombor satu. Kita uh, tengok apa soalannya. Baiklah. Bagaimanakah sambutan pelajar Uzbekistan terhadap bahasa Melayu? Sambutan pelajar Uzbekistan terhadap bahasa Melayu amat menggalakkan dan uh, mereka komited untuk bertutur serta menulis dengan baiknya dalam bahasa Melayu. Tania, ya, Tania Eril dan Betul, cikgu, eh? uh, ha, satu bintang. Ya, Tania Eril. Ha, baiklah dah? ya, Jeze tak ada pilihan lagi. Jeze ada satu lagi sampul, iaitu sampul keempat. Ya. Buka jelah ya sampul nombor empat. Sedia ya? Kita tengok apa soalannya. Baiklah. Apakah harapan Erkin Bekulov Raimovic terhadap pelajarnya yang mempelajari bahasa Melayu? Harapan Erkin Bekulov Raimovic terhadap pelajarnya yang mempelajari bahasa Melayu ialah mereka turut mendalami budaya sastra dan sejarah Malaysia. Tania ya Jezza ya ha satu bintang juga untuk Jezza mm -hmm. jadi apa yang mereka jawab tadi ya Mira semuanya jawapan terdapat dalam petikan lebih mudahlah sebab isi tersurat apa yang yang dilihat apa yang mereka nampak. Sekarang ni kita pergi soalan yang lebih muda, uh, sukar iaitu okay. menganalisis maklumat yang tersirat. Baiklah. Baiklah ya, kalian ada empat juga sampul di sini, uh -huh. ya, iaitu sampul 5, 6, 7 dan 8 ya. Ha jadi boleh pilih. Siapa nak pilih dulu? Ha ah, laju je <laughs> Ariel Ha okey silakan Ariel saya pilih sampul nombor tujuh. Sampul nombor tujuh. Sampul nombor tujuh. Kita tengok apa soalan sampul nombor tujuh ni. Baiklah, soalannya... Jika anda diberikan peluang untuk belajar bahasa asing, bahasa apakah yang anda ingin pelajari dan mengapa? Hmm. Jika saya diberikan peluang uh, peluang mempelajari bahasa asing, saya teringin sekali belajar bahasa Korea. Hal ini dikatakan demikian kerana bahasa Korea sangat unik. Saya ingin sekali belajar di Korea dan seterusnya bekerja di sana. Dengan wow. menguasai bahasa Korea, saya dapat uh, melalui sejarah kehidupan dan budaya masyarakat di sana. Wow, wow. ni Korea ya. Masyarakat Malaysia sekarang ni memang obses dengan Korea Betul. ya. Betul. Okey, kita ada tiga lagi soalan Betul. kita tak boleh. Bagaimana lena, lena, kan? lena, makang, ya? makan, cikgu? Makan tak untuk Ariel? Tak nak bagilah Ariel. Tengok Kenapa Airida. cikgu? dah Airida ha, tengah dah, dah <laughs> ya. Bagi satu bintang satu untuk Airida. bintang Tanya, ya. Banyak dah Airida kumpul bintang hmm. ya. Baiklah ya. Ha, tiga orang lagi boleh pilih siapa angkat tangan dulu. Silakan. Ha, cikgu bagi peluang. Ash ya. Silakan Ash. Cikgu nak pilih nombor lapan. Nombor lapan. Baiklah. Untuk nombor lapan. Kita tengok soalannya. Dinyatakan. Mengapa kita perlu belajar bahasa asing? Hmm. Kita perlu belajar bahasa asing sebagai nilai tambah dalam kehidupan dan kejayaan. Kita juga akan lebih bijak berbanding orang lain dan sudah pasti akan memperoleh ramai kenalan yang menggunakan bahasa yang berbeza. Hmm. hmm. Bagaimana cikgu? Ya, betul. Satu bintang. Satu bintang ah, untuk Ash. Ash dia sangat uh, istimewa sebab mereka uh, macam Asian ya, berbangsa India sudah pasti tahu berbahasa Tamil Betul. kan bahasa Melayu dan bahasa Inggeris jadi Ash boleh tambah lagi ya pengetahuan untuk belajar bahasa asing yang mm -hmm. lain. Baiklah ya kita ada dua orang lagi ya tak ada pilihan cepat siapa cepat dia dapat. Ah siapa dulu Jek Zer. Jek Zer terlebih ya. Silakan Jazz. Saya nak pilih nombor lima. Nombor lima, baiklah kita tengok apa soalan untuk nombor lima ni. Wow, baiklah. Bagaimanakah anda dapat memperluaskan bahasa Melayu ke persada dunia? Cara saya memperluaskan bahasa Melayu ke persada dunia ialah dengan mencari sahabat Maya dari luar negara. Mm -hmm. Saya akan mengajar mereka cara bertutur dalam bahasa Melayu. Saya juga akan berkomunikasi dengan pelancong asing dengan menggunakan bahasa Melayu. Saya akan mengajar mereka sekiranya ada perkataan atau rasa yang yang tidak fahami oleh mereka. Wah. Wow. Oh, jadi Ha, semangat Jezel ya. Uh -huh. okay, bagi satu bintang sebab ada kesungguhan ya untuk mengajar ya, ha, bahasa Melayu kepada rakan-rakan dan pelacur asing ya. Ya, yeah, tanya. Baiklah kita ada seorang lagi uh -huh. yang setia menunggu ya. Yeah. Nadira dah tak ada pilihan lagi Betul. ya. Soalan yang keenam Nadira silakan. Soalan keenam untuk Nadira ialah bahasa Melayu pernah menjadi bahasa lingua franca satu ketika dahulu. Nilaikan. Mau ke saya ulaskan? Hmm. Ya, saya bersetuju bahawa bahasa Melayu pernah menjadi bahasa lingua franca semasa zaman kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Pada masa tersebut, pelabuhan Melaka sangat sibuk dengan kehadiran pedagang-pedagang dari seluruh dunia. Mereka berkomunikasi dengan menggunakan bahasa Melayu. Hmm, bagus ya. Ha ni minat sejarah ni. Ya. Yeah. Ha sebab kalau orang yang belajar sejarah, terutama uh -huh. sejarah Melaka kan, Okey di Melaka dulu ya, Mira memang ya sewaktu zaman kegemilangan kerajaan Melaka ramai pedagang-pedagang berkumpul di Melaka dan bahasa Melayu menjadi bahasa petuturan utama Betul. ya antara pedagang di Melaka pada ketika itu. Ya, kalau macam tu berapa bintang untuk Nadira cikgu? Cikgu bagi satu bintang. Satu bintang untuk Nadira tanya. Ya, jadi kita boleh kira bintang lah ya, Mira Mari. berapa agaknya Jaja dapat bintang hari ni ya? Okey. Jazza dapat satu, dua, tiga, empat, lima. Lima. Nadira? Bintang. Nadira dapat satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Enam bintang. Okay. Aira dapat satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Tujuh bintang. Tujuh bintang. Dan Ash dapat satu, dua, tiga, empat, lima bintang. Tahniah. Tahniah semua. Se banyak bintang yang mereka boleh. Uh -huh. Mira sebenarnya yeah. ini adalah satu cara ya, pentaksiran uh -huh. bilik. Belajar. Baiklah Cikgu, sebelum kita sentuh tentang itu, sedikit ulasan Cikgu tentang apa yang kita dah belajar dalam segmen ini. Ha, baiklah, hari ini kan seperti segmen pertama, itu segmen kedua juga tetap ya kita mempelajari isi tersurat dan tersirat. Ya, Mira cuma dalam bentuk kuis. Jadi, murid-murid kena menakut dan menjawab ya, apa yang mereka faham. Ya, baiklah. Baik, Cikgu. Sedikit ulasan Cikgu ya, tentang apa yang kita telah pelajar pada hari ini. Terutama sekali dalam segmen ini yang Cikgu fokuskan iaitu bahasa Melayu mekar di bumi Uzbekistan. Kalau begitu, kita berhenti berhat seketika. Kita kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana. kita dalam slot menengah atas di Didik TV KPM. Kita belajar hari ini mata pelajaran bahasa Melayu untuk murid-murid tingkatan 4 dan bersama dengan Mira, kita ada Cikgu Zainab Abdullah dan juga rakan-rakan baru saya di dalam talian, murid-murid dari SMK Bandar Utama Damansara 1, Petaling Jaya, Selangor. Maafkan saya. SMK Bandar Utama Damansara 3, Petaling Jaya Selangor. Baiklah Cikgu, untuk segmen yang keempat ini, apa pula perkongsian dan juga aktiviti yang Cikgu Zainab nak kongsikan kepada saya, rakan-rakan di dalam talian dan juga murid-murid di rumah. Silakan Cikgu. Baiklah ya Mira, kita uh -huh. berada di segmen yang terakhir, segmen yang keempat. Hari ini sebenarnya ya Mira, murid-murid tadi kita mempelajari satu kemahiran dalam pembelajaran bahasa Melayu. Iaitu kemahiran membaca ya. Jadi ya, apabila murid-murid ni ya mendapat bahan, maka mereka kena baca petikan atau bahan-bahan yang diberi tadi, ya biasanya bahan betulilah ya secara mentalis dan mekanis ya. Seterusnya mereka hendaklah memahami setiap maklumat yang terdapat dalam bahan atau petikan tadi ya. Kemudian seterusnya kenal pasti. Ha kita kena kenal pasti Ha, perkataan atau frasa yang terdapat dalam bahan ya ada yang susah ya jadi kita kena cari maksudlah kalau ada yang susah ya kemudian cari maksud rangkai kata tersebut dengan merujuk kamus ya ha, kita tak boleh teka-teka ya. sebab walaupun bahasa Melayu nampak mudah tetapi murid kena biasakan diri dengan merujuk kamus dan akhir sekali fahami keseluruhan maklumat yang terdapat dalam bahan tadi sama ada maklumat yang nampak iaitu maklumat tersurat maupun maklumat yang tidak nampak ya iaitu maklumat yang tersirat ya jadi sebenarnya tadi ya Mira kalau Mira tengok di sini ya cikgu tebalkan huruf mentalis dengan mekanis ya Maksudnya di sini dalam aspek bacaan, ya dalam aspek bacaan ya ada dua cara bacaan, iaitu cara bacaan secara mentalis dan mekanis dan satu lagi sebenarnya intensif ya agak-agak miralah bacaan secara mentalis ni apa dia ya Miran cuba jawab cikgu ya. ya boleh kalau silakan. salah, minta cikgu perbetulkan. Bacaan secara mentalis ni bacaan orang kata secara senyap, secara diam. Ya, bagus. Ah. Betul. Maksud dia kan, kalau kita baca tu dia baca secara akaliah. Maksud hmm. dia, baca untuk memahami apakah kandungan yang terdapat dalam petikan tadi. Jadi biasanya dalam peperiksaan murid-murid kena baca secara mentalis sebab mana boleh baca kuat-kuat ya -kuat, eh, Mira nanti baca kuat pengawas dah tangkap kan. Ha, jadi baca mentalis ni kena baca dengan betul-betul ha, lah ya dengan memberi perhatian yang sepenuhnya. Kena pasti semua maklumat tadi sebab baca mentalis ni bacaan dengan menggunakan akal. Manakala bacaan mekanis ni ialah bacaan kuat macam kawan-kawan kita tadi ya mereka membaca ya membaca aa, kemudian dengan sebutan dia lebih mementingkan sebutan bunyi aa, perkataan tu sebutan-sebutan dia tu ya kemudian aa, dia akan ada naik turun suara macam contoh awal tadi kita a bersajak mendeklamasikan sajak dia ada bacaan-bacaan dia ya turun naik nada dan sebagainya jadi bacaan mekanis ni bacaan secara kuat Sebenarnya ya dalam peperiksaan aspek ataupun kemahiran membaca ini diuji ya Mira mereka ni ada ujian lisan iaitu ujian untuk menguji kemahiran membaca murid-murid memang kena baca secara mekanis oleh itu suatu pembacaan tersebut mereka akan dinilai untuk pemakahan. ya seterusnya bacaan mentalis ni sewaktu pentaksiran itu ada soalan-soalan yang maklumat tersirat tadi uh -huh. jadi mereka juga kena bacalah kedua-dua aspek tadi uh -huh. jadi inilah kemahiran membaca sebenarnya dalam bahasa Melayu kita ada lagi kemahiran menulis selepas membaca mestilah menulis kan yeah. dan satu lagi kemahiran mendengar dan bertutur ya uh -huh. kemudian kita ada aspek tatabahasa dan aspek seni bahasa ya Ha, baiklah ya. Ha, hari ini kalau ikutnya ya murid-murid kita dari tadi dia dah belajar tentang bahasa Melayu di persada dunia di dua buah negara ya di Jepun dengan Uzbekistan ya. Tapi sebenarnya Mira mereka belajar di banyak ha, bahasa Melayu ni bukan di di dua negara tu, banyak mm -hmm. lagi negara ya. Jadi tugasan yang perlu dilakukan oleh murid-murid kita pada hari ini ya ke rumahlah ni ya Mira. Ha tulis satu rencana bertajuk masa depan bahasa Melayu di persada dunia. Jadi mereka ha, kena tulis rencana yang panjangnya ha, 500 patah perkataan dan hantar pada cikgu minggu depan. Ya. Ha, jadi ha, hari ini ya murid-murid ha, kita ni belajar tentang isi apa tadi Mira? Isi tersurat dan, dan isi tersirat. Ya, jadi mm -hmm. aa, secara keseluruhannya apa yang cikgu harapkan murid-murid hari ini dapat mempelajari ya, aa, kemahiran membaca mm -hmm. dan kemahiran untuk mendapatkan maklumat sama ada secara tersurat dan tersirat. Yeah. Jadi kita tanya kawan-kawan kita mm -hmm. kalau mereka faham, mereka kena tunjuk. Ah ha, isyarat warna hijau. Baiklah ya. faham ke tak faham? faham Apa yang tak cikgu faham? ajar pada hari ini? Alhamdulillah ha. semua angkat hijau cikgu. Tandanya faham. Alhamdulillah. Ya. Cikgu kalau mereka faham, boleh ke kita minta seorang murid untuk berikan rumusan mereka? Boleh. Okey. Boleh ya eh, Mira, silakan siapa ya empat orang ni angkat tangan yang nak bagi uh, rumusan? Silakan. Apa yang saya pelajari pada hari ini ialah apabila mendapat bahan atau petikan saya perlu membaca bahan secara mentalis dan mengenal pasti perkataan atau frasa yang tidak difahami. Saya juga perlu mengenal pasti maksud perkataan atau frasa yang tidak difahami dengan merujuk kamus Dewan. Selain itu saya juga perlu memahami keseluruhan maklumat yang terdapat di dalam bahan secara tersurat Akhir sekali saya perlu menganalisis isi tersirat yang terdapat dalam bahan. Wah, terima kasih Nadira. Yeah, itulah sepatutnya harapan uh -huh. Cikgu ya kepada murid-murid hari ini mereka mendapat apa sesuatu daripada kemahiran membaca tadi. Ya. Betul tu Cikgu. Hmm. Dan bagaimana pula prestasi keseluruhan murid-murid pada hari ini Cikgu? Ah, ha, Mira sebenarnya tadi kan Mira ada tanpa bintang-bintang tu ya. Sebenarnya bintang-bintang tadi kita dah siap kira tadi ya Mira. Maknanya di sini itulah prestasi murid yang kita nilai iaitu pentaksiran bilik darjah. Jadi pada keseluruhannya murid-murid kita hari ini mendapat uh, prestasi yang ...cemerlang ya kerana bintang-bintang tu ha bersinar ya hmm. ya. Jadi kalau uh, adalah penambahbaikan yang perlu dilakukan contohnya dari aspek pembacaannya uh, dan aspek itulah mengenai pasti isi tersirat terutamanya kerana isi tersurat mereka boleh kenal daripada hmm. bahan tadi ya. Ya, baiklah. Maksudnya cikgu kata murid-murid cemerlang pada hari ini. Beri tepukan untuk diri sendiri. Tahniah semua. Anda memang hebat. Baiklah cikgu, kalau ada murid-murid di rumah maupun di dalam talian yang ingin memperkukuhkan lagi pemahaman mereka dalam mata pelajaran dan tajuk yang kita pelajari pada hari ini, di manakah mereka boleh dapatkan sumber latihan itu? Ha, baiklah ya murid-murid kalau nak pelajari semua ya mata pelajaran hmm. terkira termasuklah bahasa Melayu pergi sahaja ke Sumberku KPM. Wah, ya pergi sahaja di Sumberku KPM ataupun layari saja laman yang tertera di kaca TV anda. Terima kasih banyak-banyak Cikgu Zainab atas perkongsian ilmu pada hari ini. Terima kasih murid-murid di dalam talian dan juga di rumah yang menonton kami sehingga ke penghujungnya. Semoga ilmu ini memberikan manfaat kepada anda. Ada rezeki kita jumpa lagi hanya di slot menengah atas di TV KPM. Dan sebelum itu, sebelum kita akhiri kelas kita pada hari ini Cikgu, Cikgu Zainab dan saya ingin menyanyi bersama sama-sama lagu bahasa jiwa bangsa assalamualaikum dan salam sejahtera